Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi memeriahkan majlis penutupan pertandingan di Kibarat peringkat kebangsaan 2022, mempersilakan Datin Ustaz dan Datin Ain untuk menyampaikan anugerah kepada para pemenang. Bagi anugerah pemenang persembahan terbaik Dikir Barat peringkat kebangsaan 2022 dimenangi oleh kumpulan Brand. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada kumpulan brand. Dah minit. Seterusnya, anugerah yang kedua yang dinantikan oleh para peserta. Seterusnya, anugerah pakaian paling terunik dan paling tercantik bagi pertandingan kali ini di Kibarat peringkat kebangsaan 2022 dimenangi oleh aku menjemahkan video aku. Dimenangi oleh Yusof Aiman. Tahniah diucapkan kepada pemenang. Seterusnya, anugerah yang sangat ditunggu-tunggu, anugerah konduktor terbaik. Anugerah konduktor terbaik di Kibarat peringkat kebangsaan 2022 jatuh kepada konduktor Rashdan kumpulan Brand. Gaya kena pedata. Masa yang ditunggu-tunggu oleh para peserta bagi pertandingan yang disertai iaitu di Kibarat peringkat kebangsaan 2022. Tempat pertama yang akan memenangi sebuah trofi dan percutian Kelakawi selama 3 hari 2 malam serta memenangi villa di Cameron Highland jatuh kepada kumpulan Brand. Tak ingatlah tutup pada aku. Dah cuba. Tak lagi tau kita pun 2 minit. Ya Allah, ya. Oh, nampak perut. Tahniah diucapkan kepada para pemenang Husna dan Datin Syafa. Datin Syafa. Minta maaf. Terima kasih diucapkan kepada Datin Husna dan Datin Ain. Seterusnya, bagi mengakhiri pertandingan di Kibarat peringkat kebangsaan 2022. Dengan ini, saya merasmikan majlis penutupan di Kibarat peringkat kebangsaan 2022. Dengan itu, saya akan membuat part 2 pula ya. Okey, sekian. Terima kasih.